أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونصلي ونسلم على المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسنى بسنته إلى يوم لا ريب فيه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Sidang hadirin muslimin muslimat, tetamu Allah, syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu pada pagi ini. Moga-moga beradanya kita dalam majlis ilmu dikurniakan Allah Subhanahu wa taala keberkatan, keampunan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, insyaallah taala, amin ya rabbal alamin. Sidang hadirin muslimin muslimat yang dikasihi Allah sekalian, insyaallah pada pagi ini dengan perancangan Allah Subhanahu wa taala kita berada di rumah Allah untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu, raudhatun min riyadil jannah, salah satu daripada taman syurga. Yang taman syurga ini ramai nak masuk syurga, ramai yang nak masuk syurga, tapi berapa ramai yang berusaha untuk nak masuk syurga. Teringin tu ada, tapi berusaha untuk masuk syurga itu berapa ramai dalam kalangan kita yang berusaha nak masuk syurga. Teringin, tapi berusaha itu berapa ramai. InsyaAllah pada pagi ini kita akan melihat suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Tadi sambil wirid tadi terlihat TV tentang kiri dan kanan. Apa yang akan saya sebutkan pada pagi ini ada di TV. Ada tak? Berkaitan dengan satu doa yang dibacakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan ianya diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Nanti kita akan lihat apakah doanya. Sebelum kita tengok doa, kita tengok terlebih dahulu perawi bagi hadis, yakni yang dinamakan dengan Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Salah satu keindahan dalam kita berada dalam majlis ilmu, bila mana dibacakan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, dijelaskan serba sedikit siapakah sahabat yang meriwayatkan hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana daripada lidahnya lah hadis tersebut diriwayatkan daripada seorang kepada seorang kepada seorang sampailah kepada kita pada hari ini. Maknanya daripada sahabat inilah sampai kepada kita apa yang dikatakan oleh Nabi, apa yang dilakukan oleh Nabi, apa yang diikrarkan, yang diakui oleh Nabi, apa yang disebutkan berkaitan dengan sifat yang berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak lain tidak bukan para sahabatlah yang menyampaikan hadis tersebut sampai kepada kita. Yang disebutkan dengan perawi tadi adalah Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan di antara orang-orang yang terawal memeluk Islam di Makkah Al-Mukarramah. Yaitu disebutkan
beliau adalah di antara orang yang keenam memeluk Islam setelah baginda sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul. Bila sebut orang Islam yang keenam ini, betapa hebatnya susuk tubuh para sahabat, khususnya yang kita sebutkan pada pagi ini, Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Terkenalnya Ibnu Mas'ud ini dalam bidang tafsir Al-Quran, di mana hayatnya itu di peringkat awalnya Ibnu Mas'ud ini adalah seorang penggembala kambing. Kerja dia daripada kecil, kerjanya adalah mengembala kambing. Apabila dia ini mengembala kambing, diperhatikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akan perwatakan Ibnu Mas'ud ini, yang mana didapati Ibnu Mas'ud ini di antara orang-orang yang jujur, terutama sekali berkaitan dengan dalam kerja dia mengembala kambing. Dan akhirnya Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu menawarkan diri untuk menjadi pembantu pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Ibnu Mas'ud mengemukakan permohonan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi pembantu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Abu Bakar As-Siddiq telah pun terlebih dahulu melihat kepribadian Ibnu Mas'ud ini. Akhirnya baginda sallallahu alaihi wasallam pun menerima Ibnu Mas'ud ini sebagai pembantu pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Ibnu Mas'ud ini menjadi pembantu pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau dibenarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tinggal dalam rumah baginda. Dibenarkan oleh baginda untuk dia, Ibnu Mas'ud ini, duduk dalam rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beralihlah tugas Ibnu Mas'ud daripada seorang pengembala kambing menjadi pelayan pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu ini menjadi pembantu pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sudah pastilah Ibnu Mas'ud tidak akan lekang daripada Nabi. Dia rapat dengan Nabi, dia mendampingi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan Ibnu Mas'ud dibenarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengejutkan tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengerjakan sembahyang malam. Ibnu Mas'ud juga menyediakan air untuk baginda berwuduk dan juga untuk baginda mandi. Ibnu Mas'ud jugalah yang mengambil terompah kasut Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana hendak Nabi pakai dan ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam nak melucutkan kasut tersebut. Tangan Ibnu Mas'ud lah yang memegang selipar ataupun kasut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Mas'ud lah yang membawa tongkat Nabi. Ibnu Mas'ud lah yang membawa siwak ataupun sugi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Ibnu Mas'ud jugalah di antara yang menutup pintu bilik Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam hendak tidur. Bahkan Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu diizinkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memasuki bilik Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya perlu. Di situ kita lihat betapa rapatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Ibnu Mas'ud. Maka sudah pasti bila mana rapatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Ibnu Mas'ud, maka sudah pasti akan ada berkaitan dengan sesuatu yang tidak diketahui oleh sahabat-sahabat yang lain, diketahui oleh Ibnu Mas'ud. Sebab itu Ibnu Mas'ud diberikan gelaran dengan gelaran Sahibus Sirri Rasul, ataupun disebut sebagai pemegang rahsia Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Bila dah rapat dengan Nabi, sudah pasti akan ada beberapa rahsia yang tidak diketahui oleh sahabat-sahabat yang lain, tetapi diketahui oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Kerana Ibnu Mas'ud rapat dengan Nabi. Jadi kalau kita pun rahsia-rahsia kita, orang yang rapat dengan kita dia akan tahu. Terutama sekali isteri dan suami kita, dialah yang paling banyak tahu tentang rahsia kita. Sebab tu kena jaga elok-elok. Kena jaga elok-elok. Kena jaga elok-elok. Supaya apa? Rahsia kita ini tidak diketahui oleh orang lain. Itu namanya rahsia. Rahsia jangan cerita dekat orang lain. Jadi kita nak sebutkan berkaitan dengan Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu ini, bila mana dia rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sudah pasti banyak ilmu-ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tumpah kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Sehingga akan disebutkan kemahiran Ibnu Mas'ud ini diperakui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang kehebatan Ibnu Mas'ud ini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, pelajarilah Al-Quran itu daripada 4 orang ini. Pada zaman berkenaan, kata Nabi, nak belajar Quran, jumpa di antara 4 orang ini. Salah seorang daripadanya adalah Abdullah ibnu Mas'ud, Salim maula Abi Huzaifah, Ubay bin Ka'ab, dan juga Muaz bin Jabal. Jadi Ibnu Mas'ud di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mahir dalam bidang tafsir Al-Quran, dan Ibnu Mas'ud pernah diberikan jawatan dalam pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, dan juga pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Akan tetapi sahabat yang mulia ini menemui Allah Subhanahu wa taala ketika mana pemerintahan Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, di mana Ibnu Mas'ud wafat dan dikebumikan di permakaman Baqi' di Madinah Al-Munawwarah. Apa yang diriwayatkan oleh sahabat ini? Apakah yang disebutkan oleh baginda yang diriwayatkan oleh sahabat ini? Seperti mana yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu. Ini sahabat Nabi bila mana dia duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia rapat dengan Nabi, sehingga kan dia boleh mengingat apa yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam bahasa Arab menyebutkan berkaitan dengan menggunakan kalimah inka annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, nak menunjukkan tentang kerapnya selalunya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kalimah-kalimah ini. Apa kalimahnya yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Iaitu kalimah berkaitan dengan doa. Apa yang dilafazkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diambil, yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Pernah kita dengar doa ini? Sudah pasti pernah. Imam akan membacakan Allahumma inna dengan lafaz nahnu, dengan lafaz kami semua. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina.
Empat perkara yang dipuhut, empat perkara yang termasuk dalam doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Yang pertamanya, baginda sallallahu alaihi wasallam minta dengan Allah Subhanahu wa taala yang pertama, Allahumma inni as'aluka ya Allah, aku mohon daripada kamu ya Allah. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam minta dengan Allah. Nabi kekasih Allah, apatah lagi kita ini yang jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi perlu minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun minta dengan Allah. Nak tunjukkan apa? Bahawa nak ingatkan kepada kita ini jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mintalah banyak-banyak kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana para rasul yang terdahulu banyak minta dengan Allah. Contoh berkaitan dengan para rasul terdahulu, banyak minta dengan Allah, antaranya Nabi Allah Ayub alaihi salam. Ada nota dekat TV tu. Berkaitan dengan doa Nabi Ayub alaihi salam, yang mana Nabi Ayub alaihi salam minta dengan Allah seperti mana yang Allah rakamkan dalam surah Al-Anbiya ayat 83. Apa yang disebutkan oleh Nabi Allah Ayub alaihi salam? Wa ayyuba iznada rabbahu inni massani yadur. Nabi Allah Ayub alaihi salam menyebutkan iznada rabbahu, ketika mana Nabi Ayub alaihi salam berdoa merayu kepada Allah. Apa rayuan Nabi Ayub alaihi salam? Inni massani yadur. Ya Allah, sesungguhnya aku ini ditimpa penyakit. Aku ini ditimpa kemudaratan. Inni massani yadur. Aku ini disentuh, dipegang oleh penyakit. Dia maklumkan, padahal Allah tahu kata Nabi Ayub ini sakit. Tapi dalam doa Nabi Ayub alaihi salam dengan bahasa yang begitu lunak, bahasa yang rendah diri Nabi Allah Ayub kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan apa? Inni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, aku ini sakit, Engkau Maha Pengasih dan paling mengasihi. Nabi Ayub minta tak, ya Allah sembuhkan aku? Tak ada pun dalam ayat ini. Maknanya Nabi Allah Ayub alaihi salam dengan bahasa yang rendah dirinya segan nak minta dengan Allah. Segan ni maknanya kita segan malu lah. Kalau saya sebelah utara, segan tu dia dua. Segan malu dengan segan malas. Segan Nabi Ayub ini segan malu nak minta dengan Allah. Maknanya Allah tahu Nabi Allah Ayub alaihi salam ini sakit. Nabi Allah Ayub alaihi salam puji Allah, anta arhamur rahimin. Engkaulah sahaja yang lebih mengasihi daripada segala yang mengasihi. Itu permintaan Nabi Allah Ayub alaihi salam. Begitu juga dengan Nabi Allah Yunus alaihi salam ketika mana berada dalam ikan Nuh. Dia minta dengan Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Maknanya sesungguhnya tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Engkau ya Allah yang maha suci daripada melakukan penganiayaan. Tolonglah aku ya Allah, sesungguhnya aku daripada kalangan orang-orang yang zalim, yang menganiaya diri. Itu doa daripada Nabi Allah Yunus alaihi salam. Kerana Nabi Allah Yunus alaihi salam berada dalam perut ikan Nuh, menyesali apa yang berlaku. Begitu juga dengan Nabi Allah Zakaria alaihi salam minta dengan Allah, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan
innaka sami'ud du'a, surah Ali Imran ayat 38. Pendek katanya, para rasul pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang dilafazkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, nak ajarkan kepada kita berkaitan dengan doa yang dipanjatkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitu yang pertamanya yang menyebutkan berkaitan dengan al-huda, petunjuk daripada Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam minta dengan Allah, ya Allah berikanlah petunjuk. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa diberikan petunjuk oleh Allah pun minta dengan Allah agar dikurniakan petunjuk, apatah lagi kita. Baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa ditunjuki jalan oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi kita. Sudah pasti memang sepatutnya minta petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita lafazkan dalam bacaan surah Al-Fatihah kita, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkanlah kepada kami jalan yang mana? Jalan yang lurus. Minta dengan Allah. Maknanya yang pertama ini, bila mana kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala, minta petunjuk dengan Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah kurniakan kepada kita jalannya, kurniakan kepada kita hidayahnya, kurniakan kepada kita jalan untuk kita keluar daripada apa jua bentuk masalah yang kita hadapi. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan tunjukkan kepadanya, Allah akan berikan hidayah kepadanya jalan untuk keluar daripada sebarang masalah yang dihadapi. Itu yang pertama. Minta dengan Allah petunjuk, minta dengan Allah jalan keluar, minta dengan Allah Subhanahu wa taala penyelesaian bagi masalah yang kita hadapi. Yang kedua, yang disebutkan dalam doa berkenaan minta dengan Allah, yang kedua, wat-tuqa. Apa makna at-tuqa ini? Minta dengan Allah Subhanahu wa taala sifat takwa. Berkaitan dengan sifat takwa, seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, bila mana berkaitan dengan ayat takwa, seperti mana yang sering kali kita dengar, ittaqullaha haqqa tuqatih. Apa kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah berkaitan dengan takwa? Kata Sayyidina Ali, al-khawfu minal jalil, takut kepada Allah, wal amal bit tanzil, dan beramal dengan apa yang diturunkan dalam kitab Allah, wal qana'atu bil qalil, redha dengan yang sedikit, wal isti'dadu li yaumir rahil, dan bersiap sedia untuk hari kesudahan. Sayyidina Ali karramallahu wajhah sebut 4 perkara. Bila sebut berkaitan dengan takwa, Sayyidina Ali menyebutkan yang pertama sekali, al-khawfu minal jalil. Takwa itu, kata Sayyidina Ali, takut pada Allah. Yang keduanya, wal amal bin tanzil, beramal dengan kitab Al-Quran, beramal dengan kitab yang diturunkan. Yang ketiganya, wal qana'atu bil qalil, redha dengan yang sedikit. Dan yang keempatnya, wal isti'dadu li yaumir rahil, bersiap sedia untuk hari kesudahan. Itu takwa, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Apa kata Ibnu Mas'ud, perawi hadis yang kita baca pada pagi ini berkaitan dengan takwa? Kata Ibnu Mas'ud, yang pertamanya, ayyuti'a fala yuqsa. Kata Ibnu Mas'ud, takwa itu adalah kamu sentiasa mentaati Allah Subhanahu wa taala dan kamu tidak memaksiatinya, tidak engkar di atas perintahnya. Itu yang pertama. Yang kedua,
wa yuzkara fala yunsa. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak akan melupakan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga kata Ibnu Mas'ud, wa ayyushkara fala yukfar. Hendaklah kamu mensyukuri dan kamu tidak mengkufuri akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari tiga perkara yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud itu berkaitan dengan ketaatan, berkaitan dengan ingat pada Allah, berkaitan dengan bersyukur di atas nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah apa yang diminta oleh baginda sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan takwa. Dan yang ketiga yang dipuhun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam yang disebut wal afaf, yakni berkaitan dengan yang disebutkan tentang afaf ini adalah berkaitan dengan menghindarkan diri daripada larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang disebut sebagai ifah, yang disebut perasaan diri untuk kita menjauhkan segala perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana sifat ifah itu disebutkan tentang tahan diri kita daripada melakukan apa jua bentuk kemaksiatan ataupun yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun oleh syarak. Maknanya pendapat ulama berkaitan dengan al-afaf ini adalah berkaitan dengan sifat nak menjaga diri kita, nak tahan diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, yang dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita minta Allah protect kita daripada kecenderungan untuk melakukan kejahatan. Itu yang disebut berkaitan dengan al-afaf. Dan yang keempatnya al-ghina, yakni berkaitan dengan apa? Kaya yang macam mana yang dipuhun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tidak lain tidak bukan berkaitan dengan kaya jiwa, bukannya kaya harta benda, tetapi berkaitan dengan yang dipuhun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tidak lain tidak bukan adalah berkaitan dengan kaya jiwa, seperti mana yang disebutkan dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, laisal ghina an kasratil arad. Kata Nabi, kaya itu bukanlah disebabkan ataupun bukan kerana kayanya banyaknya harta benda. Akan tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan kaya itu adalah yang disebut sebagai ghinan nafs, kaya jiwa. Kaya jiwa maknanya apa? Walaupun dari sudut mata bendanya kurang padanya, tetapi dalam diri dia penuh dengan qanaah, penuh dengan rasa cukup dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan, maka itulah yang disebutkan berkaitan dengan permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan al-ghina. Jadi empat perkara yang dipuhun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi bila kita lihat berkaitan dengan permohonan kita, permintaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka sudah pastilah ada adab yang perlu kita lakukan, ada adab yang perlu kita tunaikan. Pertama sekali, bermohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh yakin, dengan penuh pengharapan. Sebab kata Allah Subhanahu wa taala surah Al-Anbiya berkaitan dengan para rasul terdahulu minta dengan Allah. Antaranya Allah sebut dalam surah Al-Anbiya ayat 90, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya mereka, yakni para nabi terdahulu, yusari'una fil khairat, sentiasa bersegera dalam melakukan perkara-perkara kebaikan, wa yad'unana, dan mereka itu berdoa kepada kami, raghaban, penuh keadaan pengharapan, mengharap, wa rahaban, dan rasa takut akan doa itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya
Apabila mereka ini mendadah tangan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, apa yang mereka buat? Timbul dua perasaan. Pertamanya, yang disebutkan berkaitan dengan mengharapkan agar doa tersebut diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan takut doa itu akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama yang disebutkan berkaitan dengan ketika mana kita nak berdoa, yakinlah, penuhlah harapan kita agar Allah terima apa yang kita minta dan haraplah agar Allah Subhanahu wa taala tidak menolak permintaan yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua berkaitan dengan adab kita berdoa, sudah pastilah kita akan puji Allah Subhanahu wa taala sebelum kita minta sesuatu dengan Allah. Pujilah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah sekurang-kurang doa, seringkas-ringkas doa, kalau boleh bermula dengan puji Allah. Puji Allah, seringkas-ringkas puji Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selepas puji Allah, selawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Selepas puji Nabi, teruslah kita baca doa. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Nak tutup doa, ada pendapat yang menyebutkan hanya sekadar kita tutup dengan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pendapat yang menyebutkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan puji Allah Subhanahu wa taala. Selesai berkaitan dengan doa. Maknanya kita lazimkan berkaitan dengan bacaan doa dengan sedemikian, seringkas mana pun yang kita pohon, seringkas mana yang kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala, itulah berkaitan dengan adab yang perlu kita lakukan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada larangan ketika mana kita nak berdoa ini, seperti mana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, bila mana kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoalah dengan bersungguh-sungguh. Jangan sekali-kali kita pohon dengan Allah dalam keadaan hati yang lalai, dalam keadaan hati yang tak senang untuk minta dengan Allah. Maknanya minta tidak bersungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Umpama kita lihat berkaitan dengan kita yang kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala, terutama sekali berkaitan dengan doa yang sering kali kita baca, khususnya berkaitan dengan ketika mana sahabat-sahabat kita di Palestin, kita doa dengan doa yang disebut berkaitan dengan doa An-Nazilah. Yang kita pohon, yang kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala, yang sering kali kita dengar, yang mana doa tersebut tidak lain tidak bukan kita mintalah dengan bersungguh-sungguh dengan Allah. Kita yakin Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan pertolongan kepada sahabat-sahabat kita yang berada di bumi Palestin, karena kita pun tak mampu untuk ke sana. Tapi sekurang-kurangnya hantarlah doa untuk sahabat-sahabat kita di sana supaya mereka dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kekuatan, walaupun mempertahankan bumi Palestin itu bukan semata-mata tugas mereka, sebaliknya juga menjadi tugas kita. Kerana bumi Palestin milik umat Islam. Bumi Palestin bukan hanya sekadar milik penduduk-penduduk Palestin, tetapi ianya juga menjadi milik kita. Kemampuan kita untuk sampai ke sana terhad, maka kita kirimkan doa sebagai silah, sebagai senjata bagi orang-orang mukmin yang kita lafazkan, Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina. Ya Allah, kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami. Maknanya apa? Nak minta dengan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjaga gerak-geri musuh-musuh Allah ini. Wa na'udzubika min syururihim, dan kami berlindung denganmu daripada kejahatan-kejahatan mereka.
Allahumma badil syamlahum, ya Allah, hancurkanlah kumpulan mereka. Wa farriq jam'ahum, pecahkanlah pakatan mereka. Wa shattit kalimatahum, leburkanlah pendirian mereka. Wa zalzil aqdamahum, musnahkan langkah mereka yang disebutkan berkaitan dengan perancangan mereka. Wasallit alaihim kalban min kilabik, cengkamkanlah anjing-anjingmu kepada mereka. Ya Qahhar, ya Jabbar, ya Muntaqim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yang disebutkan berkaitan dengan rayuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita menyebut Allahumma ya munzilal kitab, wahai Tuhan yang menurunkan kitab. Ya mujriyas sahab, wahai Tuhan yang telah menggerakkan awan. Wa ya hadimal ahzab, wahai Tuhan yang telah mengalahkan tentera-tentera ahzab. Ihzimhum, hancurkan mereka, kalahkan mereka. Wansurna alaihim, dan kurniakanlah kemenangan, pertolongan kepada kami. Berkaitan dengan doa berkenaan yang kita panjatkan untuk sahabat-sahabat kita yang berada di sana, moga-moga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada mereka sebaik-baik ganjaran, baik ganjaran di dunia ataupun ganjaran di akhirat. Mungkin kerana ketidakmampuan kita untuk berada di sana, maka pastikan doa kita hantar, kita titipkan kepada sahabat-sahabat kita yang berada di sana, kerana inilah keperluan yang mereka minta daripada kita. Kerana mereka telah membuktikan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala kesanggupan mereka untuk mempertahankan bumi Palestin walaupun dengan menumpahkan darah, dengan mengorbankan nyawa. Mereka sanggup untuk mempertahankan bumi Palestin yang sepatutnya ia menjadi tanggungjawab seluruh umat Islam yang berada di atas muka bumi. Kerana bumi Palestin ada di sana berkaitan dengan Masjidil Aqsa yang menjadi masjid yang ketiga yang utama dalam Islam, selepas daripada Masjidil Haram, selepas daripada Masjid Nabawi. Yang ketiga adalah Masjidil Aqsa yang sedang dikuasai oleh yang disebutkan berkaitan dengan Yahudi, yang mana mereka ini menguasai Masjidil Aqsa. Inilah yang berlaku sekarang. Lihatlah, antarlah doa kepada sahabat-sahabat kita, moga-moga Allah kurniakan kepada mereka kebaikan, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Karena itulah janji Allah Subhanahu wa taala, kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala janjikan bagi orang-orang yang mempertahankan agamanya, mempertahankan tanah airnya. Jadi daripada apa yang kita sebutkan pada pagi ini berkaitan dengan doa yang dipanjatkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan menjadi pengajaran kepada kita, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi, doa yang kita baca itu doa yang kita fahami, doa yang kita tahu apa yang kita minta dengan Allah, doa yang kita faham apa yang kita minta dengan Allah. Itu yang lebih baik daripada doa yang kadang-kadang kita baca pun kita tak faham. Ambil nota sikit, tengok apa makna yang kita minta. Kalau tak boleh dalam bahasa Arab, minta dalam bahasa Melayu, tak jadi masalah. Minta lah dengan Allah. Yang penting pegangan kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala dalam apa jua bentuk permintaan kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah permudahkan urusan kita. Tanggungjawab kita jalankan apa yang mampu kita buat. Tanggungjawab kita berikhtiar apa yang boleh kita lakukan. Selebihnya mintalah dengan Allah, angkat tangan, tadah tangan, minta dengan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, permudahkanlah urusan aku hari ini, sebagai contoh. Apa doa nak baca? Ya Allah, kau permudahkanlah urusan aku hari ini, ya Allah. Hari ini aku nak buat ni sekian, ya Allah, permudahkan urusan aku hari ini, ya Allah. Kita minta dengan Allah. Itulah sebagai tanda pergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagai ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi apa yang disebutkan pada pagi ini sedikit sebanyak moga-moga ada kebaikan, ada keberkatan untuk kita bersama, sama-sama kita amalkan, sama-sama kita lakukan. Moga-moga ianya mendatangkan kebaikan untuk kita, baik di dunia kita ataupun di akhirat kita. Moga-moga ada kebaikan, moga-moga ada keberkatan, moga-moga ada kekuatan untuk sama-sama kita beramal dengan doa. Moga-moga dengan doa-doa inilah yang Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan bantuan kepada kita, bantuan kepada saudara se-Islam kita, bantuan kepada ahli keluarga kita di atas apa yang kita pohon, di atas apa yang kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu sahaja untuk pagi ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna innaka antas samiul alim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.